Perhatikan binti Muhammad Abdul Wahid. Okay, saya sangat excited untuk menaiki motor sebab motor ni kan mahal. Lepas tu dapat macam durian runtuh lah. Macam rezeki lah, Alhamdulillah. Memang tak percaya waktu call tu macam excited gila lah. Okay, korang kalau lepas ni tukar nombor saya, lepas tu cakap banyak-banyak dengan orang, insyaAllah boleh menang hadiah.